Sekejap ada tengah kira dalam tu sebab banyak sangat okey. Sekarang ni dalam 500, 600, 700 lah, sampailah ke 1.18 terabyte. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke cikgu.ulwan seperti saya Rotan. Hari ni cikgu nak share dekat korang lah sepanjang 1 tahun setengah daripada awal Januari sampailah hari ni saya shoot 6 Julai 2021. Berapa file size projek video cikgu.ulwan untuk video cikgu.ulwan. Kita nak tengok berapa file yang cikgu.ulwan ada dalam ni dan macam mana cikgu.ulwan menguruskan file untuk editing dan juga barang-barang yang saya ekspor lah. So kalau korang tengok di dalam saya punya screen ni, okay, tengok V01, 031, 32 sampai 71, 72 sampai 100, 101 sampai 130, 131, 170 sampailah video yang latest saya yang saya edit petang tadi adalah video saya yang ke-210. Sepanjang 1 tahun setengah ni cikgu.ulwan dah export sebanyak 210 video lah. Okay? Sebab tu kalau korang tengok dalam folder video 171 sampai V210 ni, ini cara saya organize saya punya folder dan sebagainya lah. So kalau projek, ini adalah projek Premiere Pro saya. Lepas tu kalau kita tengok footages ni apa? Footages ni dia macam projek. Maksudnya 171 Realme Buds Air 2, Iman Kamil kahwin, 73 ni Lenovo Legion, 74 Game Legion, 75 Ulan Berlakon Raya. Supaya saya keep on track lah apa yang saya perlu edit tu. Sampailah yang latest sekali yang saya edit setakat 6 Julai 2021 ni adalah zoom in editing tutorial lah. So kalau saya buka sekejap, so dalam ni dia adalah bahan-bahan editing saya untuk that particular project. Okay. Lepas tu ada juga beberapa projek yang cikgu.ulwan shoot ZV-1 dan juga shoot S21. At one point saya shoot 3 kamera. S7 pun saya shoot juga. So kalau kita tengok contoh V204 body roll tripod, okay. So kalau korang tengok F204 S21 ni maksudnya footage yang saya shoot guna S21. F204 ZV-1 punya footage lah, okay. Yep, it depends on the project lah. Some project saya shoot 1 kamera je, some project saya shoot banyak kamera. It depends on the project lah. Dan juga selepas saya export video saya akan lambatkan dekat dalam satu folder tau. So kalau korang tengok dalam Z export ni, saya double klik. Ini adalah sejumlah video yang saya export daripada first lagi. Daripada Januari 2020 sampailah sekarang 6 Julai 2021 ni. Ni tengok 3 sebab Parasite menang Oscar. So ini adalah video pertama saya. Sangat-sangat berjasa kepada saya So tengoklah sebab Parasite lah apa, Kayu Ukur, video nombor 3, nombor 6, nombor 7, 10, 11, 12, 13 sampailah video latest yang saya baru edit tadi adalah zoom in editing. Dan kalau korang tengok pun dalam folder ni pun dia ada X juga. Ni pun ada X juga. Kenapa saya buat X? Untuk pengetahuan you guys adalah X ni adalah indikator menunjukkan video ni dah export tapi belum publish. So kelebihannya kalau saya tanda X kat situ dan bila saya pergi dekat search dekat Windows 10 saya ni dan saya tekan X, kemudian saya akan tekan enter, nanti dia akan keluar sejumlah video-video yang belum publish. Barulah cikgu tahu hari ni nak publish video apa, hari esok cikgu nak publish video apa. Kalau tak nanti macam takkan cikgu nak tengok satu-satu kan, mana video 100 ke 200 lebih ke apa-apa kan. Sebab kalau korang tengok ada juga video yang lama which is saya dah export lebih kurang 24 September 2020 video 112. Tapi video saya yang paling latest adalah V210 pada 6 Julai 2021. Nampak tak? So macam ianya memudahkan saya. Contohnya kalau macam video ni dah selesai. Contoh kalau saya dah upload zoom in editing X ni, saya akan rename balik, klik kanan dan saya akan cuba rename dan saya akan buang X dan kita dapati nanti search kita dah makin kurang lah. So yang X ni adalah yang berbaki yang saya belum publish. So kalau saya buka project file untuk folder 171 V210 ni, saya pergi sini dan pergi kepada project dan saya akan double klik yang this one Ini tarikh saya mula buka project 2021 bulan 3 23 bulan cikgu.ulwan V171 V210. So kalau korang tengok dalam project bin saya ni pun saya pun dah susun sedikit. Yang ini adalah template folder saya. Saya kena buat video lain lah kot. Kenapa saya buat template folder ni supaya korang boleh faham lah kot. Kalau tak saya nak cerita sekarang mungkin tak sempat kot. So tapi kalau korang tengok video 171 saya, video 172 saya, Iman kahwin, unbox Legion 5, Raya Garmin 176, Mauna Ferry, keluar e-mel sampailah ke yang latest one which is zoom in edit. So let's say kita buka satu projek ni. So ini adalah kita punya sequence sequence saya untuk YouTube satu, untuk Facebook satu, untuk IGTV satu, untuk TikTok TikTok 3 minit dan juga thumbnail semua saya buat di dalam ini. Okay. Itu basically it lah cara saya menguruskan project editing saya. Now the question is,
berapa pula jumlah footage saya ataupun jumlah file size video editing Cikgu Ulwan. Ini yang paling korang nak tahulah. So mari kita tengok. So saya akan klik kanan dekat sini dan kita akan pilih properties dan korang boleh nampak sekejap dia tengah kira dalam tu sebab banyak sangat okey. Sekarang ni dalam 500, 600, 700 sampailah ke 1.18 terabyte. Ada berapa folder dalam tu ataupun file? Ada lebih kurang 10,776 file dalam tu dan juga ada 1,000 folder setakat mana yang saya mula buat video YouTube Januari 2020 sampailah saya shoot hari ni pada 6 Julai 2021. Inilah dia. So you guys, ini adalah hard disk saya Kalau korang tengok ni, ada lebih kurang 5 hard disk saya dan saya boleh katakan lebih kurang 60% ataupun 70% semata-mata untuk nak simpan video-video editing saya dan juga beberapa gambar personal family saya, gambar waktu sekolah dan sebagainya lah. So saya punya ni 1 terabyte. Yang ini saya letak apa-apa barang selain daripada projek editing ataupun family, tak silap saya. Lepas tu kita pergi kepada 2 terabyte Yang this one 2 terabyte. Ini adalah hard disk yang saya paling lama saya pegang Dia tak rosak-rosak sampai sekarang, tak pernah korup. So dalam ni saya tak silap saya ada jugalah barang personal ke apa-apa semua dalam ni. Dan yang kedua 2 terabyte juga adalah yang ini adalah untuk projek Dr. Adam Zubair. So maksudnya saya edit video-video Dr. Adam Zubair di dalam hard disk yang ini. Lupa pula ada satu lagi hard disk. Okay, saya kena tunjuk kat korang juga. Okay, alright. Yang this one adalah untuk backup Dr. Adam Zubair semata-mata. Maksudnya kan tadi saya cakap saya edit dalam ni, tapi saya akan, lepas saya edit je, saya akan terus backup kepada hard disk yang this one. Sebab pengalaman saya, video Dr. Adam pernah korup. Hard disk tu dia jadi korup 100%. So apa Cikgu Ulwan buat, Cikgu Ulwan akan backup the footage lah. Nanti next tutorial saya akan share jugalah macam mana saya backup the footage. Kemudian berpindah kepada yang paling besar ni, which is 4 terabyte lah. 4 terabyte ni lah segala projek editing saya masuk ke dalam ni. Projek Cikgu Ulwan yang dah habis backup saya masuk ke dalam ni. Projek dulu dalam MTAS Production ke zaman Hasbi Making Academy ada. Zaman-zaman dulu lah saya masukkan dalam 4 terabyte ni sebab dia adalah yang paling besar. Dan yang saya sentiasa guna adalah yang ini Transcend ni. Transcend ini adalah SSD Ini adalah portable SSD bosku, 1 terabyte. Di mana kalau macam Cikgu Ulwan nak edit video Cikgu Ulwan yang latest one macam tadi V210 tadi, Cikgu Ulwan akan edit di dalam external hard disk ni. Saya pernah buat video review berkenaan dengan this one. So kalau korang nak tengok video review berkenaan dengan this one, korang boleh tengok dalam ruangan description, saya bagi link dalam tu lah. So total rupanya bukan 5 hard disk rupanya ada 6 hard disk. Cikgu Ulwan pun bawa pesan. Banyak tu hard disk aku Now, kenapa story saya banyak sangat kan? Sebab saya simpan every single video yang saya edit. Maksudnya video saya yang pertama, yang Cikgu Ulwan yang first tu, yang saya publish sekitar Januari 2020, saya masih lagi simpan. Sebab apa? Sebab saya layan saya punya video editing ni sebagai satu khazanah, satu aset lah untuk menyatakan, Cikgu Ulwan pernah shoot pada tahun 2020. Kita kena ingat let's say lah kalau kita dah kata apa zaman sekarang tahun 2030 contoh. Dan that's where kita akan menghargai balik footage tahun 2020 ni. Sebab benda ni saya belajar daripada Marques Brownlee, tak silap, YouTuber giant satu dunia kita ni. Sebab kalau macam video tu dah siap, lepas tu anda terus buang that particular project, kadang-kadang let's say lah kalau Cikgu Ulwan meninggal dunia dan lepas tu let's say lah waris saya tu dia ada satu inisiatif untuk kata apa restore balik original project file. Yang mana contoh macam exported video full HD, tapi dengan teknologi yang sedia ada kita boleh upscale footage raw full HD tu jadi 4K ataupun 8K untuk masa depan. So Cikgu Ulwan rasa macam better untuk saya simpan lah. Tapi itulah dia, korang kena beli banyak-banyak hard disk yang lebih kurang macam ni. So tu je lah kot. Nasihat saya kepada you guys yang nak jadi YouTuber ni, simpan lah selagi mana korang boleh simpan korang punya footage. Ini adalah untuk kegunaan masa depan, untuk anak cucu, bini anda tu semua. Walaupun anda dah publish kat YouTube, tapi baru-baru ni kan Cikgu Ulwan kena ban. So saya risau dalam masa 10 tahun akan datang, kalau video anda kena ban kat YouTube, anda dah tak boleh download balik. Anda pun dah buang dah video export tu. So Cikgu Ulwan rasa macam it's better untuk anda simpan lah benda tu. So itu sajalah kot untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke, video shooting ke, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah supaya saya boleh buat video upon request dalam komen anda. Itu saja daripada saya Cikgu Ulwan. Sampai berjumpa, saya Tahun.